Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Terima kasih diucapkan kepada semua ibu bapa yang dapat menghadirkan diri dalam sesi taklimat secara atas talian pada hari ini. Walaupun taklimat ini dilaksanakan dalam cara yang berbeza, diharap semua ibu bapa akan memperolehi input serta maklumat-maklumat penting berkaitan sesi persekolahan pada tahun ini. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua murid kerana telah berjaya terpilih sebagai murid di Prasekolah SK Kampu Tungku. Selamat datang diucapkan. Taklimat pada hari ini akan menerangkan tiga perkara utama iaitu pengurusan takwim dan aktiviti serta kurikulum. Untuk pengetahuan semua ibu bapa, di prasekolah SKKT, kita ada empat kelas pra kesemuanya. Tiga kelas beroperasi di sesi pagi iaitu kelas intan, kelas berlian dan juga kelas zamrud. Dan satu kelas iaitu kelas delima berada di sesi petang. Kapasiti maksimum di dalam setiap kelas prasekolah adalah sebanyak 25 orang murid dengan seorang guru dan juga seorang pembantu. Jika kita lihat uh, pada carta ini, semua kelas prasekolah merupakan satu unit di bawah pentadbiran sekolah yang telah, yang diketuai oleh guru besar. Jadi, semua pentadbir akan turut terlibat dalam semua perkara, keputusan atau sebarang urusan yang berkaitan dengan pengoperasi, pengoperasian prasekolah. Oleh itu, semua murid prasekolah juga tidak akan terkecuali dalam semua aktiviti yang telah dirancang oleh pihak sekolah. Okey semua, mari kita berkenalan dengan guru-guru dan juga pembantu di prasekolah SKKT pada tahun ini. Okey, di Prazamrud kita ada Cikgu Rozi dan juga Cikgu Linda. Cikgu Yi dan Cikgu Lin di kelas Perak Intan. Cikgu Hamidah di kelas Perak Berlian. Dan juga Cikgu Liana di kelas Pradelima. Delima. Seterusnya, kita melihat, kita lihat pula kepada peraturan-peraturan di prasekolah. Okey, sebelum saya terlupa, peraturan-peraturan ini hanya diguna pakai jika sesi persekolahan secara bersemuka dilaksanakan. Okey. Yang pertama, waktu persekolahan. Okey, untuk sesi pagi iaitu kelas intan, berlian dengan zamrud, kita akan mulakan sesi uh, persekolahan pada pukul 8 pagi dan murid akan balik pada pukul 12 tengah hari. Okey bagi sesi petang pula kelas dia 5 kita mula pada 1 petang dan murid pulang ke rumah pada pukul 5 petang. Okey ibu bapa kita kami ingatkan kepada semua ibu bapa untuk menghantar anak paling awal 10 minit sebelum kelas bermula dan Ambil anak selewat-lewatnya 10 minit selepas kelas tamat. Tolong maklumkan kepada semua van sekolah juga. Okay? Jika murid-murid ada yang menaiki van sekolah, minta ibu bapa maklumkan kepada guru kelas masing-masing. Okay, supaya aa, tiada sebarang masalah yang ditimbul apabila murid hendak pulang ke rumah. Yang kedua, kehadiran murid. Okey, kehadiran murid prasekolah turut direkod setiap hari. Okey, ini bermakna jika murid mengalami masalah kesihatan ataupun tidak dapat hadir ke sekolah pada hari-hari tertentu, ibu bapa wajib memaklumkan ketidakhadiran murid tersebut kepada guru kelas masing-masing. Yang ketiga, okey, uh, makanan. Makanan bagi semua murid prasekolah disediakan oleh pihak sekolah. Okey, jadi semua murid tidak dibenarkan membawa makanan dari rumah. Okey, makanan yang disediakan adalah berpandukan garis panduan penyediaan makanan prasekolah yang telah diberi oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey, sekiranya ada anak yang mempunyai alergi uh, untuk sebarang jenis makanan, sila maklumkan kepada pihak sekolah. Uh, supaya uh, supaya tiada masalah yang timbul ataupun berlaku sebar, uh, sebarang masalah kesihatan selepas makan di kelas prasekolah. Okey, kita sambung lagi peraturan yang keempat. Peralatan yang perlu dibawa pada uh, setiap hari persekolahan semua murid perlu membawa air minuman sendiri. Air masak sahaja ya, tidak boleh air berperisa ataupun air yang manis. Okey. Um, yang kedua ialah alat tulis. Okey, alat tulis ini perlu dibawa pada hari pertama persekolahan dan akan ditinggalkan di kelas masing-masing. Okey. Uh, antara alat tulis yang perlu disediakan adalah bekas pensel, pensel, pemadam, pembaris dan juga pensel warna. Okey, yang kelima, pakaian berkaitan dengan pakaian murid prasekolah. Semua murid di bawah murid prasekolah di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia perlu memakai t-shirt putih yang berkolar. Okey, sama ada lengan pendek atau lengan panjang mengikut keselesaan. Okey, seterusnya perlu menjahit lencana sekolah yang boleh dibeli di kedai buku atas faktor keselamatan dan Uh, supaya murid tersebut mudah dikenali okey uh, dari sekolah mana okey seluar panjang sukan uh, track bottom biru gelap atau hitam kasut dan stokin hitam ataupun kasut dan stokin putih yang ni pilihan uh, terpulang kepada ibu bapa masing-masing okey kalau kasut hitam mesti dengan stokin hitam okey uh, dan begitu juga sebaliknya lah Okey, jika ada murid perempuan yang ingin memakai tudung, perlu memakai tudung sarung berwarna putih dan juga anak tudung berwarna putih. Okey. Bagi murid uh, lelaki terutamanya lah. Okey, kekemasan rambut sama seperti murid-murid di aliran perdana. Okey, perlu pendek, kemas dan bagi murid perempuan yang tidak memakai tudung, uh, ikat rambut dengan kemas. Dan tidak boleh memakai sebarang aksesori yang berwarna-warni. Berwarna Okey? Sama saja seperti murid di aliran perdana. Okey? Pesanan penting, semua peralatan peribadi murid, sama ada botol air ataupun alat tulis, perlu dilabel ataupun ditulis nama murid tersebut supaya tidak berlaku kehilangan ataupun tertukar. Okey, ini contoh-contoh pakaian murid prasekolah KPM. Okey, kita tengok yang ni gambar lama. Jadi, kesemua murid memakai kasut warna putih. Dan telah, sekarang kita telah diberi kebenaran untuk memakai kasut berwarna hitam. Okey, terpulang boleh lengan pendek ataupun lengan panjang bertudung sarung berwarna putih seperti yang telah diterangkan tadi. kita teruskan aa, dengan melihat pula kepada takwim persekolahan bagi sesi du, 2021. Okey seperti yang semua sedia maklum sepatutnya kita akan memulakan sesi persekolahan pada 20 Januari ini. Akan tetapi aa, disebabkan pelaksanaan PKP kita mulakan juga sesi persekolahan tetapi dengan cara yang berbeza iaitu PDPR. Okey, uh, sebentar lagi saya akan terangkan berkaitan dengan PDPR, tapi kita lihat dulu secara keseluruhannya sesi persekolahan pada tahun ini adalah sebanyak 42 minggu. Okey. Uh, pelaksanaan secara bersemuka uh, bermaksud murid hadir ke sekolah ataupun PDPR sesi persekolahan masih berlaku tetapi dilaksanakan di rumah. Okey. Okey, sekarang kita lihat pula antara aktiviti pada tahun ini yang telah kita rancang. Okey, uh, program transisi, program murid lima bintang. Program murid lima bintang ini adalah uh, berkaitan dengan uh, kemenjadian murid secara menyeluruh di mana uh, lima bintang itu akan mewakili lima aspek yang akan dinilai oleh guru kelas masing-masing. Okey seterusnya program fokus. Program ini kita akan laksanakan uh, pada penggal kedua persekolahan di mana guru-guru uh, guru-guru uh, akan mengenal pasti murid-murid yang uh, masih Uh, berada di tahap minimum dalam uh, dalam kemahiran membaca. Jadi kita akan bantu murid-murid tersebut dengan memberi fokus kepada kemahiran membaca. Okey, seterusnya program Ihtifal program yang dirancang uh, untuk dilaksanakan pada uh, bulan Ramadan uh, ia merupakan program yang uh, satu program yang dilaksanakan uh, gabung jalin bersama panitia pendidikan Islam okey Seterusnya bijak praskola. Selanjutnya kita akan laksanakan pertandingan-pertandingan yang merangkumi semua subjek-subjek di praskola. Okey. Dan seterusnya pembelajaran berasaskan projek ataupun PBL yang setiap tahun kita laksanakan. Ah, tahun lepas juga ada dilaksanakan ah, mini mini projek di dalam kelas masing-masing. Okey, walaupun ah, tahun lepas ah, kita Uh, pembelajaran dilaksanakan dengan cara yang berbeza, norma baharu tetapi uh, Alhamdulillah dapat dilaksanakan beberapa projek uh, mini projek di dalam kelas ok, seterusnya uh, aktiviti antara aktiviti lain yang dirancang sambutan hari lahir sambutan hari kanak-kanak jamuan hari raya dan juga jamuan akhir tahun tidak lupa juga aktiviti uh, sukan tara dan olahraga, lawatan sambil belajar, bulan kemerdekaan, perkemahan praskola, majlis graduasi praskola dan juga gotong royong yang melibatkan ibu bapa. Okey, kami di praskola SK Kampung Tungku amat berharap uh, insya-Allah okey semua program ini dan juga aktiviti yang dirancang akan dapat dilaksanakan pada tahun ini. Okey, seterusnya kita akan lihat pula kepada kurikulum prasekolah. Okey, bagi semua kelas prasekolah di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia, kita kita melaksanakan PDP aa, menggunakan KSPK iaitu Kurikulum Standard Prasekolah Kebangsaan. Okey, untuk pengetahuan aa, peruntukan waktu yang ditetapkan adalah sel selama 4 jam dalam sehari. Okey, dalam KSPK juga kita uh, mengajar dalam enam tunjang iaitu tunjang komunikasi yang merangkumi subjek Bahasa Melayu dan juga Bahasa Inggeris, sains dan teknologi, a uh, iaitu subjek a uh, matematik awal dan juga sains awal, perkembangan fizikal dan estetika, lebih mudah difahami, uh, PJ, PK dan juga a uh, muzik dan seni. Okey, kerohanian sikap dan nilai Kita akan uh, ajar subjek pendidikan Islam Untuk murid yang beragama Islam Dan juga pendidikan moral bagi murid yang bukan beragama Islam Okey Dan seterusnya uh, keman Tunjang kemanusiaan Dan juga tunjang keterampilan diri Sebenarnya kesemua enam tunjang ini Dia berkaitan di antara satu sama lain Dan boleh digabung jalin Okey Uh, dan yang ketiga bahasa pengantar untuk sesi pengajaran di, uh, bagi KSPK bahasa Melayu 50% dan bahasa Inggeris 50% uh, ini ialah uh, instructional di mana uh, apabila uh, ketika guru mengajar dia akan menggunakan uh, 50 50% bahasa Melayu dan juga bahasa uh, 50% bahasa Inggeris di uh, sebagai bahasa interaksi bukan bukan secara 100% mengajar mengajar mengikut bahasa tersebut tetapi sebagai salah satu uh, cara untuk interaksi menggunakan dua bahasa iaitu bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Okey, kita lihat pula kepada uh, cara pentaksiran murid prasekolah. Okey, murid prasekolah ni uh, kita taksi mereka berasaskan kriteria-kriteria yang telah ditetapkan dan juga perkembangan murid itu sendiri. Okey, seperti mana yang telah kita ketahui um, um, bagi murid-murid prasekolah apa yang penting ialah kita nak ingin melihat kemenjadian murid itu uh, berdasarkan Perkembangan yang berbeza bagi setiap murid. Okey, bermakna bagi kami guru-guru apabila pentaksiran dilaksanakan, dijalankan, kami melihat kepada perkembangan yang berbeza bagi setiap murid. Bermakna pentaksiran itu tidak dilaksanakan secara standar ah uh, iaitu bukan dalam bentuk ujian ataupun peperiksaan yang mana soalannya adalah sama. Okey. Uh, bagaimana ia dilaksanakan? iaitu secara pemerhatian yang berterusan dan juga penilaian daripada hasil kerja. Sebab tu uh, kita kata tak sama. Okey, sebab kenapa uh, tak sama? Sebab setiap hasil kerja murid itu dia tak akan sama dengan rakan dia dan tingkah laku mereka juga tak akan sama. Jadi apabila pemerhatian dan penilaian dilaksanakan, um, apa hasilnya? Uh, perkembangan setiap murid akan berbeza. Okey. Okey, baiklah. Okey, sekarang kita akan masuk kepada topik yang sangat penting, okey. Ah, uh, iaitu PDPR. Apakah yang dimaksudkan dengan PDPR? Okay, saya rasa semua uh, ibu bapa pun telah maklum. Okay, PDPR bermaksud pengajaran dan pembelajaran di rumah. Uh, yang ni yang saya seperti yang saya terangkan tadi, sesi persekolahan masih berlangsung, cuma pengajaran dan pembelajaran itu dilakukan di rumah masing-masing. Okey, sama juga guru kena mengajar dari rumah dan murid belajar dari rumah sendiri. Okey, apa strategi dan pelaksanaan PDPR uh, bagi prasekolah uh, di SK Kampung Tungku? Okey, uh, KPM telah uh, membuat pelarasan okey di mana bagi semua kelas prasekolah pelaksanaan PDPR adalah 1 jam sehari. Okey, dan kami telah memutuskan untuk melaksanakan, melaksanakan uh, pada pukul 10 sehingga 11 pagi. Okey, dengan dua uh, cara, okay, iaitu secara atas talian, menggunakan aplikasi Google Meet di mana uh, dengan menggunakan aplikasi ini, saya rasa uh, ramai pelanggan uh, Ibu bapa juga telah sedia maklum dan mahir menggunakannya. Aa, jadi, guru-guru juga boleh aa, dan mahir menggunakan aplikasi ini. Jadi, aa, mudah bagi kedua-dua belah pihak. Okey, seterusnya, cara yang seterusnya ialah secara luar talian. Okey yang ni guru-guru uh, akan memberi tugasan ataupun uh, lembaran kerja. Okey cuma di, di awal waktu ini uh, di awal-awal persekolahan ini. Okey uh, mungkin kami akan kurang memberikan tugasan dalam bentuk lembaran. Okey um, memandangkan murid-murid uh, semua pun baru sahaja memulakan sesi persekolahan. Ramai lagi yang belum boleh menulis. Okey apa um, terutama murid yang berumur 5 tahun. Jadi mungkin akan memberi kesukaran kepada ibu bapa untuk membantu di rumah. Jadi kita akan memberi tugasan dalam bentuk uh, projek ataupun aktiviti-aktiviti uh, yang sesuai. Okay, yang menggunakan bahan-bahan yang ringkas, yang mudah diperolehi di dalam rumah. Okey, uh, jadi uh, tak perlulah ibu bapa uh, susah payah ataupun um, rasa uh, murid tidak dapat melakukan aktiviti dan kerana tidak ada bahan. Okey, uh, untuk uh, PDPR ini memang murid-murid semua murid perlu menggunakan peranti uh, elektronik seperti uh, handphone, uh, laptop ataupun komputer, uh, tab. Uh, okay, terpulang yang mana sesuai dan juga perlu ada akses internet lah. okay? semua tugasan yang akan diberi ataupun semua pemakluman berkaitan dengan PDPR uh, guru kelas akan maklumkan di dalam grup whatsapp kelas masing-masing yang mana grup ini kami akan wujudkan kemudian uh, selepas inilah uh, bermakna uh, se semua kelas akan melaksanakan PDPR di dalam kelas masing-masing uh, supaya guru-guru mudah uh, melaksanakan pentaksiran juga. Okey? Uh. Baiklah, okay, seterusnya kita lihat pula kepada jadual yang telah dirancang oleh kami uh, untuk melaksanakan PDPR. Okay. Uh, pada, uh, kita seperti yang telah dimaklumkan tadi ada dua uh, strategi pelaksanaan iaitu secara atas talian Google Meet ataupun uh, tu pemberian tugasan uh, dan juga um, uh, aktiviti di uh, lembaran uh, di luar talian. Okey pada hari Isnin uh, semua tugasan luar talian. Hari Selasa kita akan ada kelas Google Meet untuk kelas 5 dan Uh, hari Rabu Google Meet untuk Zamrud, hari Kamis untuk kelas belian dan juga hari Jumaat untuk kelas intern. Okey, kelas yang tak terlibat dengan Google Meet kita akan berikan tugasan ataupun lembaran secara uh, luar talian. Okey, kita teruskan. Seperti yang uh, semua sedia maklum, bermula 2 Januari ini kita akan melaksanakan PDPR. Okey, uh, jadi sebenarnya kita belum tahu lagi sama ada uh, selepas 2 minggu habis tempoh PKP ini uh, akan disambung ataupun um, tidak. Okey, uh, saya sendiri berharap uh, kita tak sambunglah dan semua murid dapat hadir ke sekolah seperti biasa dan melakukan uh, PDP secara bersemuka. Okey, tetapi uh, sementara PDPR ini fokus kita uh, bermula 20 Januari ini adalah kepada program transisi. Okey, uh, di mana murid-murid uh, akan di, uh, melakukan aktiviti dan melaksan, melakukan tugasan berdasarkan kemahiran-kemahiran asas berikut. Okey. Yang pertama, kemahiran motor halus. Okey, kemahiran pratulis, kemahiran prabaca, asas nombor, mengenal huruf dan abjad dan juga pemerhatian dan pengelasan. Okey, kesemua kemahiran-kemahiran ini akan menjadi fokus utama bagi kami guru-guru untuk merancang dan melaksanakan aktiviti PDPR termasuk juga aktiviti ketika kelas Google Meet. Okey. Apa pula peranan ibu bapa ketika PDPR? Okey, saya maklum dan kami sebenarnya uh, maklum juga. Okey, tidak semua ibu bapa yang work from home. Okey, mungkin ada beberapa cabaran ataupun kekangan ketika pelaksanaan PDPR ini. Tetapi kami sangat-sangat berharap kita sama-sama membantu agar murid-murid dapat memperolehi faedah daripada PDPR ini supaya ketika apabila nanti sekolah dibuka seperti biasa semua murid telah memperolehi kemahiran-kemahiran asas yang sepatutnya dan uh, PDP dapat dilakukan uh, dengan lancar selepas itu. Uh, maksudnya, maksudnya tak perlu lagi nak ulang-ulang yang asas dan kita boleh teruskan uh, dengan kemahiran-kemahiran yang lain. Okey, apa peranan ibu bapa? tentu sekali perlu ambil maklum dan peka uh, tentang apa yang disampaikan atau maklumat yang diberikan oleh guru. Okey, menyediakan bahan-bahan sekiranya perlu. Okey, tetapi kami uh, sedaya upaya akan cuba uh, supaya akan menggunakan bahan-bahan yang sedia ada di rumah dan mudah supaya ibu bapa uh, tidak terbeban. Okey. Dan seterusnya Tentu sekali perlu membimbing okay? Ibu bapa perlu membimbing Anak-anak uh, di rumah Untuk melakukan aktiviti okay, uh, Yang ni memang penting Terutama sekali sebab Anak-anak uh, semua tidak Tidak ke sekolah lagi Jadi mereka uh, Terutama yang 5 tahun Tidak ada kemahiran Yang belum pernah ke sekolah Tidak tahu ataupun tak tak ada pengalaman, uh, jadi perlu sangat memerlukan bimbingan daripada ibu bapa. Okey, seterusnya interaksi interaksi dengan anak-anak dan juga interaksi dengan guru. Okey, kami guru-guru uh, sedia Okey, se um, untuk membantu jika ibu bapa mempunyai masalah uh, untuk anak-anak melaksanakan uh, tugasan yang diberi. Okay, dan akhir sekali, uh, ibu bapa perlu memberi maklum balas kepada uh, guru guru kelas masing-masing, dan guru-guru uh, juga memerlukan uh, feedback daripada uh, ibu bapa. Okay, jadi uh, yang ni penting uh, supaya guru-guru dapat uh, mengambil maklum balas dan melaksanakan pentaksiran ke atas murid uh, tersebut. Okey. Uh, jadi saya berharap uh, bagi kami kami sebagai guru juga kami mempunyai cabaran kami sendiri uh, di mana uh, untuk tahun tahu, mungkin tahun lepas kami dah ada pengalaman dan uh, ibu bapa juga dah ada pengalaman uh, pada tahun lepas bagaimana untuk um, melaksanakan PDPR ini? Akan tetapi situasi dia sangat berbeza tahun ni kerana uh, murid belum ke sekolah lagi. Jadi uh, kami tak kenal murid dan murid pun tak kenal cikgu lagi. Uh, jadi kat situlah cabarannya rasanya. Jadi uh, bila tak kenal tu kami tak tahu uh, murid di tahap mana. Uh, agak sukar di situ untuk... Uh, mem merancang uh, merancang uh, tugasan dan aktiviti. Uh, jadi memang kami di di sini amat memerlukan uh, sokongan dan juga uh, kerjasama dari semua ibu bapa untuk melaksanakan PDPR ini yang penting sekali supaya memberi faedah kepada anak-anak kita. Okey, sekian sahaja uh, dari saya, uh, Cikgu Rozi dari Prasekolah SK Kampung Tungku. Terima kasih kerana mendengar dan jika ada yang tak faham ataupun uh, ada sebarang keraguan, uh, boleh hubungi mana-mana guru. Dan lepas ni, jangan lupa kalau ada, uh, kita akan uh, buat grup WhatsApp, kalau katalah ada yang keciciran, uh, tak ada tiba-tiba, tak ada group kan mana-mana boleh hubungi mana-mana guru okay, terima kasih semua Assalamualaikum